Camera roll. And go. Hai, anda bersama saya Intan Azura untuk. Okay, carry on. Hai, anda bersama saya pengacara anda Varia Rasa Sakit untuk musim kedua 13 minggu berturut-turut. Intan Azura akan menemani anda dengan hidangan yang lezat, lebih hebat, lebih menyelerakan yang akan disediakan oleh chef-chef terkenal. Antaranya Chef Wan, Chef Susan Lian, Chef Jaffa On dan juga Hai, anda bersama saya Intan Azura, pengacara anda untuk Varia Rasa Sakit musim kedua. Kali ini Varia Rasa Sakit akan menyediakan masakan hidangan yang lebih enak, lebih lazat, lebih menyelerakan yang akan disediakan oleh chef-chef tempatan. Antaranya Chef Wan, Chef Jaffa On, Chef Susan Lian dan yang pasti memeriahkan suasana studio nanti, kehadiran selebriti-selebriti tanah air yang terdiri daripada penyanyi, pelakon, pelawak dengan hidangan masakan masing-masing. Saya excited. Anyway, tahukah anda jus Sunquick adalah jus pilihan utama di Malaysia? Kerana jus Sunquick diperbuat daripada buah-buahan asli yang banyak khasiatnya bagi tubuh badan manusia. Seperti saya sendiri, saya suka perisa limau mandarin. Dan jus Sunquick sebenarnya mempunyai lebih daripada 10 jenis perisa. Buat pilihan anda. Untuk tidak melengahkan masa, untuk segmen yang pertama, segmen pilihan masakan penonton yang bakal disediakan oleh chef yang tak perlu saya perkenalkan lagi, chef yang telah membawa nama Malaysia ke seluruh dunia dengan masakan lazat beliau yang dah menerbitkan buku yang saya banggakan. Bersama saya, bersama kita semua, Chef Wan, kita silakan.